pelajar-pelajar cemerlang ini yang telah dijanji bursary ini, sekarang ini ditukar kepada pinjaman. Kalau bekerja untuk GLC pun kena bayar balik, bukan lagi biasiswa. Saya nak tanya, bukankah ini satu kesan dan bukankah kerajaan mengorbankan modal insan negara kita yang cemerlang? Okay. 744 ini. Yeah. Saya nak tanya pandangan yang Muhammad Langkawi. Okay. Adakah bersetuju dengan saya bahawa yang Muhammad Langkawi untuk meminta supaya pihak kerajaan tidak mengubah dasar ini, mengekalkan bahawa sekurang-kurangnya 744 pelajar cemerlang ini yang telah dijanjikan bursary ini tetap diberikan biasiswa penuh dan bukannya pinjaman seperti yang telah diumumkan sekarang ini kepada pelajar-pelajar ini. Dan ramai pelajar-pelajar yang tunggu, dan ramai-ramai pelajar di atas sini dengar, nak dengar bahawa apakah tindakan daripada kerajaan bahawa apa yang telah dijanjikan itu mesti ditepati dan bukan.